mesin peratus 20 ini boleh digunakan untuk menyegel pelbagai tin bulat termasuk botol plastik PET, tin plat timah, tin aluminium, tin kertas. Ia dan peralatan pembungkusan yang sesuai untuk industri makanan, ubat, susu tepung dan kimia. Mesin 2, mudik kerja tersedia, pengedap pengisian, vakum dan nitrogen dan pengedap vakum. Dalam mod pengisian nitrogen vakum, kandungan oksigen sisa boleh mencapai pengedap di bawah 3 ter.